dan kita juga telah pun membuat keputusan bahawa seramai ataupun sebanyak 2,229 private practice ataupun general practice di Selangor dan juga 1,254 general practice di Kuala Lumpur boleh menyertai pemberian vaksin untuk penduduk negeri Selangor dan Kuala Lumpur. Dan setakat ini 700 general practice yang telah pun membantu kita di Selangor dan Kuala Lumpur setakat ini. Dan untuk jumlah vaksin yang kita boleh beri melalui perkhidmatan yang diberi oleh general practice di Selangor dan Kuala Lumpur serta private hospital, kita boleh menjangkakan sebanyak 300,000 dos sehari oleh mereka dan dengan jangkaan 100 dos sehari. Dan untuk Selangor dan Kuala Lumpur, mereka yang berumur 60 tahun ke atas apabila belum dapat lagi vaksin, mereka boleh walk in dan kita boleh memberikan mereka vaksinasi dan ia akan dikembangkan ke negeri-negeri lain. Kita buat pilot dulu di Selangor iaitu more than 60 years old dan untuk mendapatkan vaksin secara walk-in, kerana ada lagi data menunjukkan mereka yang berumur 60 tahun ke atas masih lagi belum mendapatkan vaksin. Dan kita telah pun ingin maklumkan bahawa PBB industri boleh melaksanakan vaksinasi 24 jam lah. Sekiranya pihak PBB industri ingin melaksanakan suntikan di Selangor dan Kuala Lumpur serta di Seremban. Jadi ini merupakan satu inisiatif memastikan bahawa proses vaksinasi di Selangor, di Kuala Lumpur ataupun Greater Lembah Kelang Valley, Lembah Kelang dapat kita ramp up vaksinasi.